Eh, jangan nangis. Aduh, sayang. Hai, assalamualaikum. Saya Akif Zulkifli. So hari ni kita bersama apa? Baby Dayan. Dia siapa benda ni? Ni braces lah. Okay, so untuk video kita kali ni, kita hari ni nak buat apa eh? Awak rasa kita nak buat apa? Okay, kita ada pomade kat sini. Baby tak boleh pakai pomade kan? Nak pakai ni pomade? Tak boleh. Nanti kepala dia akan tumbuh benda tak elok. Tumbuh benda tak elok pula. Tumbuh kelemur-mur nanti. Dia kecil-kecil pakai baby oil je kan? Awak besar nanti boleh pakai pomade, okay? So, kita hari ni nak bawa awak pergi jalan-jalan. Boleh tak? Bawa jalan-jalan nak? Awak suka pergi jalan-jalan kan? Kan? Nak tak? Kita nak bawa kereta, awak tolong tunjukkan jalan, boleh? Okey, jom. Kita pergi jalan-jalan lah. Kita minta kebenaran Umi dulu, jom. Kita minta kebenaran Umi untuk bawa, untuk pergi berjalan. Dan Uminya jangan ditunjuk. Okey, kita nak bawa dia pergi jalan-jalan tau. Tau? Mana? Jalan depan ni, pusing-pusing. Okey. Kunci kereta mana? Abang Syah mana? Jom kita pergi jumpa Abang Syah. Jom. Buka pintu jap. Awak tolong buka pintu ni. Pandai tolak. Oh. Okey. Abang. Nak kunci kereta. Sebab buka atas tu. La ilaha illallah. Hein. Tumpang bawa anak eh. Nak bawa pergi jalan-jalan. Jentera pejuang sentiasa. Jom. Nak kena masuk dalam pula. Tadi dah keluar. Ni nak masuk dalam balik. Okey, cepat masuk. Okey, kunci keretanya ada di sini. Awak tolong pegangkan kunci kereta. Pegang. Okey, pegangkan. Okey, let's go. Yeah. Kita nak berjalan. Kalau macam ni, bukan jalan-jalan. Abang seorang berjalan. So, awak kena jalan, okey? Okey, jom. Janganlah duduk. Sini kat abang. Sinilah. Bangun. Kita nak pergi jalan-jalan ni. Okey, bangun. Okey, pandai jalan. Sinilah pandai. Mari sini. Okey. Ini apa betul lah macam jalan. Ailium ni nak cakap. Ini baru namanya jalan-jalan. Sini. Jom. Kita pergi jalan. Okey, sekarang kita berada di luar. Cepat. Sempat lagi ni. Alright, jom. Tunggu abang. Okey, mari kita pergi berjalan. Naik kereta. Kereta apa? Awak nak tahu kereta apa? Boleh tak jalan ni? Hati-hati berjalan. Tak. Okey. Alright. Hati-hati. Ya Allah, bergegar-gegar dia berjalan. Okey, sekarang ni kita nak ajar dia buka kereta. Cara nak buka kereta, bukan tarik. Dia kena tekan dulu, okey? Dia punya ini. Ni. Awak nampak button ni? Nampak? Oh, dia tak nampak. Okey, nampak dah. Ini button atas ni, untuk tutup, bawah buka. Dia buka sendiri, weh. Tarik. 1, 2, 3. Sarap popong. Dia pandai tu. Allahu Akbar. Nak pergi mana tu? Masuk dalam. Masuk dalam kereta. Tak ajar pun dia dah pandai weh. Wow. Okey, masuk. Masuk buat macam rumah sendiri. Buat macam kereta sendiri. Rumah pula. Okey, duduk elok-elok dalam tu. Kita tutup kan. Alright. Jom. Pandai betul. Patutnya suruh dia sendiri je masuk tadi kan. Alright. Terpopam. Tak ada lampu, barulah nampak. Terpopam. Oi. Nak buat apa tu? Okey. Jom kita buka dulu aircon. Itu ada botol. Wah, kita dah start kereta kita. Sini. Pandang kamera. Okey, so kita akan berjalan-jalan bersama Baby Dayan. Suka tak? Weh, tekan ni. Tekan. Dia tutup lampu. Tekan lagi. Dia tutup. So dah gelap dah keretanya. Allahuakbar, dia pegang kepala. Ni kena tutup juga belakang ni kot. Okey, belakang ni dah tutup. Sekarang ni diam. Shh. Ada hantu. Okay, Aki rasa Aki nak pura-pura nangis.
pura-pura nangis, tengok apa reaksi dia. Korang nak tengok tak? Janganlah pukul. Jangan pukul saya. Janganlah pukul saya. Padahal awak tak pukul pun. Okey tak? Baru dia nak duduk diam. Allah, tak. Allahu akbar. Mak ni. Alah. Saya. Okey. Kita Allah, tak ada. Sorry. Okey, tak ada apa eh. Dia nangis pula. Okey. So, kita ada mainan. Okey, abang ada mainan. Duduk sini. Abang ada mainan ni. Ha. Goncang. Cek. Ya Allah. Nasib baik dia tak nangis lagi. Okey, so abang nak drive. Dia campak je. Abang ada macam-macam dalam ni. Abang ada spek. Tak eh? Cara guna spek macam ni. Buka, pakai. Cici, klinik, kru, pro, pak. Oh, dia macam ni. Sekali. Titik, cici, kru, pro. Tu TikTok zaman dululah. Masa zaman awak belum lahir kot. Tapi tak pasti dah. Sini, cuba pakai spek tengok. 1, 2. Tak nak pakai spek ke? 1, 2. Pakai spek. Ta-ta. Tak nak lah. Okay, dia tak nak. Kadang-kadang dia menangis lagi. Alamak dia. Okay, apa nak bawa kereta? Diam. Shhh. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai tali pinggang dululah. Awak tak pakai tali pinggang, bahayalah. Okay, sebenarnya Aki nak bawa pusing-pusing sini je. Dekat sini pun tak ada kereta lalu lalang. So, ya. Ya Allah, dia pomin-pomin Akil punya radio, ya. Okay, diam. Suka pula. Okay, abang nak reverse. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, dah bergerak. Kereta dah bergerak. Alamak. Kereta dah bergerak. Wow. Alamak, kereta sudah bergerak. Okay. Macam ni nak bawa kereta dia. Tukar bahagian D, lepas tu awak gerak. Slow. Weh, duduklah betul-betul, dik. Macam ni. Ya, abang tengah bawa kereta ni. Weh, dia buat apa? Dia tekan tombol. Tombol ni. Kejap. Kita cari parking sekejap eh. Kat bahagian sini. Awak ready? Kita dah pusing ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pusing. Hati-hati, dik. Ya Allah, ya Tuhan. Aki pusing-pusing kat sini je. Nak bawa dia jalan-jalan, duduk dalam kereta. Sebab dia suka duduk dalam kereta sebenarnya. Kalau korang nak tahu. Jangan main Vaseline. So, kita parking dekat sinilah. Okay, kita parking sini eh. Okay, abang nak parking. Sekarang ni, awak kena duduk diam-diam. Terkejut pula. Weh, janganlah sepakan. Adik, jangan sepakan adik. Tengok. Korang tengok. Dia nak main benda ni. Pusing kan? Macam ni. Ha. Pusing? Kena tekan dulu belakang dia. Tekan di belakang dia. Tarik. Boleh? Dia tolak. Tak boleh. Tengok. Tak boleh. Ha. Tak boleh pusing. Nak berjoget pula. Apa kata awak duduk elok-elok? Awak duduk elok-elok situ. Kejap. Awak duduk sini. Jadi budak baik sekejap boleh? Pakai tali pinggang. Abang nak pakai ke tali pinggang? Duduk. Jadi budak baik. Okey. Alhamdulillah. Dah jadi budak baiknya. Dia tercekik ke? Tak. Dia buka weh. Dia tekan sendiri buka tu. Dia memang betul-betul tak nak lepas. Tak apalah, dik. Abang bawa aje, okey? Awak duduk elok-elok. Kita tengah bawa kereta ni. La ilaha illallah. Okey, Aki tahu macam mana. Okey, kita bagi dia bawa kereta. Kan senang. Nampak dia yang pusing. Bawa kereta? Macam ni. Hebatnya bawa kereta. Ya Allah. Okey, jom bawa kereta. Bawa kereta sama-sama dengan saya. Sini pusing. Sini pegang. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Tekan sini, reverse. Dah kereta dah bergerak. Tak ada kereta pun kat sini. Sebab tu Aki berani. Kalau kat jalan raya habislah Aki menggelabah. So, kita pusing-pusing kat sini je. Pusing. Ni pusing.
Uyo, budak satu tahun bawa kereta weh. Oh, dia berdiri pula, dek. Jangan berdiri. Ya Allah, ya Tuhan. Eh, kita nak pakai. Okey, kita pergi pusing. Oh, dia nak pakai. Oh, mak. Dia tarik. Kejap. Okey, parking. Sekejap. Okey, dah sampai dah. Okey. Ya Allah, dia tarik ya untuk parking. Tengok. Hai. Awak ingat awak dah ada lesen ke? Ya Allah, ya Tuhan. Okey, kita tekan parking. Bila kita tekan parking, kereta tak akan bergerak, okey? Faham tak? Ya Allah, janganlah main tekan-tekan, dik. Rosaklah kereta abang. Ya Allah, budak ni kan memang tak pernah bawa kereta ke? Oh, dia memang tak pernah bawa kereta. Dia kan budak kecil lagi. Eh, habis selipar dia tercabut. Mana selipar awak? Selipar tinggal satu je, geng. Tengok. Sini ada satu selipar. Sini, selipar dah tercabut. Mana selipar awak lagi satu? Cantiknya kaki baby. Pum! Ha. Pop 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 pom. Okey, senyum. 1 2 3. Dah tak senyum lah. Apa lawan ni? Hey. Okey. Eh, dia nak lepas. Sekejap, kita buka dia punya slipper dulu ya. Okey. Sekarang ni kita dah buka slipper dia. Eh, nak baring ke nak tidur? Ha, baring. La ilaha illallah. Okay, duduk. Dia nak buat apa? Okey, Aki rasa kita kena patah balik dekat sana. Lepas tu kita main kat belakang. Okey tak? Ons tak ons? Hey, cukup-cukuplah tu mengemas, dik. Cukup-cukuplah tu mengemas. Dah. Hey, jangan buka pintu. Bahaya. Okey, awak duduk diam-diam. Sinilah. Bahayalah je ni. Okey. Apa nak pergi bawa ke sana, depan sana. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada kereta. Ada kereta. Oh, sini tempat macam kalau orang nak praktis bawa kereta pun boleh kat sini kan. Tengok dia yang gerak kat sini. Ni tangan Aki lah. Eh, tak boleh. Tangan dia kecil lagi, tak berapa kuat pun nak gerak-gerakkan kuat sangat. Eh, dia bawa kereta. Bismillahirrahmanirrahim. Tiada kereta di sini. Sebab itulah masa tu Aki nampak mak rempit dekat sini weh. Dia merempit kat sini. Bukan boleh laju weh dia bawa. Sabar jap, dik. Sabar. Dah nak sampai. Aki cara nak diam ke senang je. Kena nak dia bawa dia diam. Dah sampai. Mama. Dah sampai. Yeay. Dah sampai. Dah sampai kat mana? Dekat sini, Citra Hall. Kita tengah melepak kat Citra Hall sebenarnya. Tempat nak kahwin lah. Okay, so Alhamdulillah dah sampai. Dan sekarang tiba masanya untuk kita main di belakang pula. Okay, Aki letak bahagian sini dulu. Okay, alright. Kita buka lampu di belakang supaya lebih jelas. Ha, okay, jom. Ya Allah, jangan main. Okay, pergi belakang. Lompat, main di belakang. Okey, kejap lagi abang datang. Okey, duduk dulu. Aki pun nak pergi ke belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Adik ke tepi, nanti terhimpap. Oh. Okey. Yeay, kita dah di belakang. Mana kamera? Cakap, hai. So, sekarang ni kita berada di belakang. Dan dia jadi baik sangat. Sangat-sangat baik. Dia main mainan pula. Kamera Akil punya casing. Pakai mask? Ada mask barulah. Nak pakai mask tak? Awak nak pakai mask? Oh, dia tak selesa. Kat belakang ni kita boleh wrestling. Boleh main-main. Kat belakang ni seronok tau. Sebab awak nak tahu tak? Boleh buka ni. Ni boleh buka. Hey. Dayan. Boleh buka ni. Ni. Tarik ni. Ha, tarik. Sini, tarik. Ha, cepat. Tariklah. Buka. Ni jangan main. Okey, tarik ni. Ha, tarik. Ha. Ha, dia suka goyang-goyangkan benda ni kot. Tak suka, dia tak layan. Okey, Aki gerakkanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Wow! Hebat tak? Dia tak berminat weh. Tapi benda kat sini boleh letak cawan kalau nak lah. Nak minum-minum, makan-makan.
Ya, betul. Apa lagi dia nak? Dia nak cari semua barang kat belakang pula. Hei, seronok tak berjalan-jalan ni? Ha? Korang nak tahu tak, Aki dulu kan, masa first Aki dapat kereta ni, Aki dah lah takut nak bawa kereta. Hei, kenapa tak nak fokus? Okey, dia macam kejap fokus, kejap tak. Kan, Aki pun tak tahu kenapa kamera ni. Tengok! dah fokus. Okey, so ceritanya bila Aki dapat kereta, first Aki dapat kereta ni, Aki duduk berjam-jam dalam kereta macam ni. Aki duduk lepak kejap, duduk depan, kejap duduk belakang. Sebab tak kerti bawa kereta, tak, bukan tak kerti bawa kereta, kerti je. Cuma takut masa tu bawa ada kereta kan. Hei, awak apa seronok sangat ni? Hei, seronok sangat dah, kenapa? Aki dah tahu, nak buat dia nangis, kita kena nangis. First time tu Aki buat macam satu, dua. Mama, Umi mana? Mana Umi? Mana Baba? Berapa minit kemudian? Dia tak takut lagi. Hei, hei, apa perasaan awak? Hah? Dia tak ada perasaan. Bukan tak ada perasaan, dia tak boleh bercakap. Kalau tak dia dah bercakap, dia akan cakap saya nak bawa kereta sorang-sorang tanpa Abang Akil. Ha. Itu tak boleh ya adik. Ha? Boleh? Dia macam ini kereta ni dia macam taman, taman permainan budak-budak. Eh, tapi ada tau macam ha? Cari siapa? Ha? Ada jumpa mak dia ke? Ada maknya ke? Maknya tak ada. Tak adalah, mak awak kat dalam lah. Mak awak duduk dalam. Dia muka dia dah kenapa? Dia nak keluar dah ke? Awak nak keluar dah ke? Ha? Dah tak nak dah main-main kat sini. Ha? Cukup dah. Alright, jadi Akil rasa macam tu je lah video kita kali ni je. Okay, sini-sini. Kita buat penutup bersama-sama. Dipandang siapa pun kita tahu. Okay, jadi terima kasih semua tengok video kita. Jadi, alah jangan nangis. Mi saya mana? Jadi terima kasih semua untuk video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting, dah kita jumpa dalam video akan datang. Oh, dia nak nangis dah. Dia nak nangis, kita prank nangis. Eh, eh, jangan jangan nangis. Adik. Alah sayang, sayang. Sayang, sayang. Alah alah alah. Alah alah alah. Alah alah alah. Okey okey. Alah sayang. Alah alah. Okey okey. Okey okey. Dah dah. Apa ada mainan? Apa ada mainan? Ada mainan. Alah alah. Apa ada mainan? Apa ada mainan? Alah alah mainan. Ah, jangan nangis eh. Jangan nangis eh. Sayang, sayang. Dah, dah. Okey, okey. Jom, nah. Ni, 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 ni. Ayolah, ayolah, ayolah. Okey, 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 okey. Alah, alah, alah.